Yes, mic 1, 2. Okay, hai, siapa semua sanda tu? Terbuka bengkel kita, saya selaku bagian teknikal untuk setting ke YouTube. So, semua siapa yang online sekarang, so respon. Untuk masa lebih kurang mungkin dalam 10 minit kita start proses. Sekarang kita masih lagi menguruskan dari audio video sekali bikin kita berjalan dengan itu. So, yang tengah stream, tengah nonton live stream, main tengok video live chat. Okay, sure. Suka-suka. Okay, semua siapa yang tengah stream sekarang ni, siapa yang tengah tengok live, jangan lupa subscribe KBT Gombak. InsyaAllah dalam tahun ni kita ada banyak lagi aktiviti-aktiviti coming soon ni kita dengan susun. Kita akan buat program yang menarik. So, korang boleh share link ni kerana kita ada bengkel penghasilan poster dan video editing. Sekarang ni kita masih lagi menanti tu presenter dan juga tetamu kita. Sekarang kita test kualiti video dan juga audio supaya bengkel kita berjalan dengan lancar. Untuk perkenalkan ni, nama saya Muhammad Fazli di video ni. Jangan lupa share. So, korang akan dapat ilmu baru hari ni. Cara nak buat poster, cara nak buat video editing, super. So, yang paling menarik dia adalah video editing nanti. Sebab apa? Dalam semua video editing kita juga boleh menggunakan untuk kesenangan harian kita dan juga untuk pembelajaran lingkungan family yang kita nak record. Kita nak simpan kenangan dan memori itu dalam bentuk video. Tenaga pengajar yang berpengalaman biasa. Dah sah suara ini. Ada punya api ni. Welcome to our step game in YouTube. Pertama ni boleh show kita dengan platform YouTube sebagai platform sharing untuk mengajar dari ini. Terima kasih.
Jangan lupa ya, share, like, dan komen. Share, like, dan komen. Dan juga subscribe. Jelas kita jelas. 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 Ya. Siapa yang tunggu ini? Malam kuli pak. Ini perlahan. Beberapa sistem. Kalau saya tengok dekat sini, sekarang dulu dah 11 daripada tadi. Kita masih belum mula lagi, kita masih ada menunggu terkam juga. Dekat sampai itu, saya tengah setting quality audio dekat sini. Jelas. Menariknya bengkel pada hari ini selama poster dan video editing. So, kalau kita nak buat hebat dalam bentuk poster, dalam bentuk video editing, so inilah masa dia, inilah hari ini. So, korang kena stay, korang kena share. So, saya serahkan majlis ni kepada tenaga pengajar. Saya bagian terima saja untuk hari ini. Mungkin saya bagi kita juga. Mungkin masa-masa akan datang supaya mengajar yang sangat. Kalau dekat luar sana mungkin korang kena bayar dalam 500 ataupun mungkin 1000, tapi hari ini kita akan ajar secara percuma saja dalam platform itu TV Gombak. Dah serap dah suara saya. Selalu kalau saya live video stream dekat saya punya platform lain, bising lagi. So hari ini formal, saya macam kamu sikit suara. Okay, tak ada noise kalau yang lain. Semua syai-syai ke ni? Okay, saya nak test run satu video. Saya nak tengok yang tengah yang tengah menonton video sekarang ni. Platform ni. Yeah.
Alhamdulillah, masih semua dalam jalan lancar. Saya tengok tenang di tenaga saya kat masa saya ni dah lebar-lebar. Okay, jangan lupa like, share dan komen. Dan yang paling penting, subscribe. Lepas subscribe, jangan lupa tekan tombol lonceng. So, saya rasa saya punya part dah. Oh, ada lagi. Masih ada 5 fast pass. Orang boleh komen, sebelum tu saya tadi okay, untuk yang tengok live since tadi mungkin ada pandangan di PC ataupun laptop, so korang boleh buka siap-siap perubahan dan juga dan juga memasukkan poster, bikinlah poster. Jangan lupa like dan share. Kalau saya cakap siapa like, share, subscribe ada hadiah ni mesti lah. Saya selalu buat macam tu lah. Siapa share paling banyak, siapa like, siapa komen, meriah-meriah macam tu lah. Saya akan beri hadiah. Cakap macam tu, selalunya macam tu lah kat saya punya live. Sedap, Rusti lah. Rasa Rusti lah. Rusti ada hadiah tak Rusti? Rusti? Gerak? Gerak? Saya tanya je eh. Saya tak berani janji. Kalau ada mungkin hadiah, saya kena. Abang cakap sama baik. Bukan saya Amal K. Glam area. Gerak? Assalamualaikum. Ada gift ke daripada KP24 tak? Okay. Ha, saya tanya mesti lah. Mungkin ada siapa yang like banyak, siapa yang komen meriah-meriah kat sini, siapa yang share. Ha, mungkin nanti kita akan link dalam website. Tunggu je. Ha, dia kata nanti link. Maksudnya nanti yang misteri. Ya. Ha? Biar website. Dengan nanti saya cakap dengan dia. Promo dulu pasti dia. So, Ustaz cakap ada hadiah mesti dia akan bagi dekat link. So, bila masa ni korang share, korang komen ke, komen yang baik ke mana tu korang buat pantun lah, dah bagi dah tip. Dah bagi dah cip dia dah bagi pantun ke, bagi apa ke, share yang banyak ke. So, adalah hadiah hari. Saya dapat daripada WhatsApp daripada rakan sekitar kita tengok saya tolong saya tengok sebagainya daripada sembilan tadi. Okey tak? Kita bersama pada hari ini kita bukan ni ke? Saya rasa serahkan ke Ustaz lah. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum. Salam sejahtera semua. Jadi selamat datang ke bengkel penghasilan poster dan video editing College Vocational Gombak, anjuran unit perhubungan awam College Vocational Gombak. Dan dengan kerjasama dengan program multimedia Universiti Kedi dan juga unit ICT College Vocational Gombak. Jadi kami sangat berbesar hati kerana pada hari ini kita dapat tetamu daripada KB ERPD Setapak dan juga KB Setapak iaitu Kupa sendiri, Ketua Unit Perhubungan Awam Puan Tina dan juga Puan Mahani. Jadi saya sangat menikmati kerana mereka sudi untuk datang belajar untuk menghasilkan poster dan juga video editing. Okay, the objective of this program adalah untuk sama-sama kita
kita belajar untuk menghasilkan video dan juga video editing. Kerana sebahagian daripada task unit perhubungan awam setiap college dan juga sekolah, kita harus menghebahkan semua aktiviti yang dijalankan dalam college. Jadi knowledge untuk buat poster dan juga penghasilan video, video editing sangat penting. Jadi sama-sama kita belajar pada pagi ini untuk kita collaborate dengan KPKP lain yang via YouTube. Kita belajar untuk menghasilkan poster supaya maklumat aktiviti dapat disebarkan melalui social media. Setiap college ataupun sekolah ada website masing-masing, termasuk Instagram dan juga Facebook. Jadi perlu sangat ya bahan ini dibuat untuk setiap sekolah dan college. Jadi hopefully hari ini kita akan belajar cara-cara nak buat dengan bantuan pensyarah daripada program unit animasi 3D sendiri, iaitu Encik Khairul dan juga Puan Raniza. Kita berbesar hati hari ini Tuan Pengarah Kodish Pukishan Gopak, Tuan Haji Yahya bin Syafi'i sudi hadir pada pagi ini untuk berucap dan memberi sempatan kata. Saya jemput Tuan Haji Yahya bin Syafi'i untuk live bersama kita memberikan ucapan pembukaan bagi bengkel penghasilan poster dan juga video editing Kodish Pukishan Gopak. Silakan Tuan Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Rabbi sholli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tusir wa tammim bi khair. Alhamdulillah pada pagi ini dapat bersama dalam satu program iaitu bengkel penghasilan poster dan video editing aplikasi bagi memberi pendedahan asas berkaitan dengan pembinaan poster dan juga video editing kepada semua setiausaha dalam unit-unit pengurusan yang ada di Kuala Operasional Rumah. Dalam kesempatan ini juga saya mengucapkan terima kasih kepada peserta yang juga daripada Kuala Operasional di RC Setapak dan juga Kuala Operasional Setapak Kuala Lumpur yang terdiri pada Ketua Unit Perhubungan Awam dan juga sama-sama bersama kita dalam program pada pagi ini. Dan saya juga mengucapkan terima kasih kepada semua KW di Tua Tengah yang juga ada bersama-sama kita dalam live stream video pada pagi ini. Program pada pagi ini dianjurkan oleh Unit Perhubungan Awam Kuala Operasional Gombak bersama dengan program multimedia animasi 3D dan juga unit ICT Kuala Operasional Gombak. Dan diharapkan bengkel penghasilan poster dan editing video pada pagi ini diadakan secara online melalui FB live streaming hari ini dapat memberi manfaat kepada semua peserta dan juga dapat diaplikasikan dalam pengurusan seharian. Jadi tujuannya untuk pastikan seusaha-usaha yang dilantik dalam unit-unit tertentu itu paling tidak mempunyai kemahiran asas dalam penghasilan poster dan juga video editing. Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada semua yang terpaksa terlibat dalam pengurusan bengkel pada pagi ini. Jadi saya juga mengucapkan terima kasih kepada Puan Nur Alida daripada BPNTV yang juga bersama-sama kita pada pagi ini secara live. Jadi saya rasa itu saja untuk ucapan kepada saya. Dengan ini saya dengan Bismillahirrahmanirrahim saya merasmikan bengkel pada pagi ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kasih Tuan Haji Ayub Syafi, pengarah College Vocation Rombak Finance Studi memberikan sepatah kata seterusnya meresmikan Bekir, Pengasalan Bursa dan VOIT College Vocation Rombak. Jadi untuk tidak membuangkan masa lagi, sebab saya tahu semua pembicara-pembicara mesti sibuk, masa nak kerja kelas dan sebagainya. Jadi saya akan menjemput penceramah kita yang juga pensyarah daripada program animasi 3D College Vocation Rombak. Saya ingin menjemput Tuan Puan Nur Aniza yang akan share pengajaran untuk menghasilkan booster. Dipersilakan Nora. Over to you. Assalamualaikum semua. Untuk hari ini kita akan belajar untuk membuat poster, e-poster. Kita akan buat e-poster ataupun e-banner yang boleh dipost di media sosial lah, macam Insta dan Facebook. Ini simple e-banner dan e-poster untuk semua orang boleh guna. So kita akan menggunakan aplikasi Canva. Canva ni online. Okay. Untuk aplikasi Canva ni, kalau yang ada ID MOE, boleh sign in guna ID MOE. Login je. Login, kalau yang pertama kali guna perisian Canva, boleh login guna ID MOE. Yang ID delima tu, boleh masuk guna ID MOE. Okay, bila dah login, dah ada paparan ni macam ni. Okay. Untuk perisian Canva ni, dia bukan sahaja boleh buat e-banner ataupun e-poster, tapi dia boleh buat video, simple video dan presentation. Kalau presentation untuk cikgu-cikgu tu dia ada untuk sains, dia ada apa template dia sendiri. Tapi untuk hari ni kita buat e-poster atau e-banner saja. Ya, yeah, kalau tengok dekat sini, kalau boleh tengok dekat sini, dia punya design dia dah ada template-template dia tersendiri. Okay, kalau macam ni sesuai untuk Instagram kan. Sekarang Instagram dengan Facebook dia punya apa, dia punya size tu tak sama. Kan? Kadang-kadang dekat Facebook boleh masuk, dekat Insta dia terpotong. So boleh edit dekat sini. Semua semua dah ada ni apa, dia punya template. Lepas tu dia boleh buat sekarang ni kita ada story kan. Sekarang ada story kita nak animate kan. Kita nak buat animate pun boleh buat guna template Canva. Okay, untuk hari ni kita akan buat design poster. Betul, untuk first kali kita akan create a design. Semua dah buka kan? Okay, kita akan create a design. Okay, boleh pilih, dia ada dua tau. Satu poster landscape, satu poster portrait. Selalunya kita akan buat ikut kesesuaian kita punya, kita nak buat hebahan apa. Okay, untuk hari ni saya buat contoh, kita buat poster selamat datang untuk pelajar barulah yang untuk mendaftar ni kan. Okay, so boleh klik sahaja poster landscape tu. Klik sahaja poster landscape tu, dia automatik keluar. Dah siap-siap dah macam ni. Okay. Kalau boleh nampak dekat sebelah dekat sebelah kiri ni dia ada macam-macam. Dia ada template, upload, foto, element, teks. Okay. Kalau untuk poster kita akan guna sampai teks sahaja. Sebabnya yang bawah tu audio video tu sesuai untuk kalau nak buat presentation atau video lah. Okay, kita kalau untuk poster kita akan guna sampai teks sahaja. Okay, untuk template ni boleh guna template yang ada ataupun cikgu-cikgu boleh download daripada Google je. Contoh nak background apa kan. Contoh ada orang nak background warna oranye, warna biru. Dekat sini tak ada. So boleh download kalau tak nak guna yang dekat sini. Okay. Nak download ni dekat, kalau nak download buka je
YouTube pula. Buka je Google. Google type je. Okay, kau contoh kan nak background. Pin kan. Contohlah saya bagi contoh tau. Okay. So pilih je dekat sini. Okay, pilih je nak nak background yang mana. Okay, saya pilih satu kan. Saya pilih satu background. Save je image. Klik je background apa yang nak. Lepas tu right click, save image je. Okay. Boleh simpan di dekat saya punya file lah. Okay. Tak kisah apa-apa background yang bersesuaian lah. Okay. Dekat sini, dekat Canva ni, untuk kita ambil laju sangat eh. Okay, okay. Oh, portrait. Okay. Dekat sini je. Create design ni. Dekat bahagian create design. Okay, home kat atas. Kat atas ni ada home. Belah kiri. Poster. Dia ada tulis poster saja. Sepatutnya dia ada dua. Type je. Boleh type je. Type je poster landscape. Nanti dia ada. Kalau tak ada, type je poster landscape. Ada? Ada kan? Eh? Ada yang tak dapat lagi poster landscape. Klik sahaja. Okay, boleh pilih template yang ada kat sini ataupun download. Kalau ambil template yang ada kat sini boleh pilih je, dia ada banyak. Tapi pilih yang free lah. Contoh kan, boleh je pilih ni lah. Pastikan dia free, yang ada tulis free kat bawah. Yang delima punya. Ada tak kita boleh dapat exit free punya? Dia tak ada. Dia sama saja. Dia lebih dia dekat kalau presentation kan. Dekat situ dia ada macam untuk cikgu lah. Sign. Lebih sikit. Kalau yang busa ni sama je. Sama je. Okay. Kalau macam ni kan. Contohlah saya pilih yang ni. Cikgu boleh pilih je apa-apa design kan. Contoh saya pilih yang ni lah. So kita tak nak. Saya tak nak lah warna merah ni. Saya tak nak, saya nak tukar warna. Boleh tukar warna tau yang background kat belakang dia. Contoh hitam kan, nampak tak kat atas ni ada warna hitam kan. Boleh tukar warna, kalau tak nak boleh tukar putih ke, grey ke, boleh tukar ikut kesesuaian. Sebab ada orang tu dia tak suka tak cantik lah kan. Boleh tukar ikut kesesuaian eh. Kalau kita ambil template yang kat dalam ni je, boleh tukar. Kalau kita download tak boleh sebab dia ada sekeping gambar, dia memang tak boleh. Klik je lah dekat color mana. Betul. Klik je dekat color mana. Okay, bila kita klik, dekat atas ni akan nampak. Okay, kalau kita klik yang warna hitam, kat atas akan warna hitam. So, dekat sini lah kita akan tukar color dia. Macam tu saja.
Okay, boleh ya. Itu yang tukar color tau. Tukar color ni untuk template yang ada sahaja, bukan yang download eh. Selalunya kita mesti akan masukkan logo kita punya KB lah kan. Kita masukkan logo kita punya KB, tapi pastikan logo tu PNG ya, yang background dia transparent. Background dia transparent. Okay, kalau ada, kalau ada yang logo dia bukan transparent belakang tu kan, boleh juga guna dekat online ni, type je remove background. Remove BG. Dekat Google. Dia dia online punya. Dia senang lah. Maksudnya cikgu-cikgu tak payahlah apa edit nak buang background satu-satu kan. Okay, boleh download je dekat sini. Upload image. Upload je image apa-apa yang cikgu nak buang background dia. Macam contoh saya. Untuk nak buang background ni. Upload je masuk. Okay, ni gambar asal dia. Dia masuk je kat sini, dia terus dah buang background yang hijau tu. Gambar asal macam ni, ada background hijau, masuk je dalam Google. Masuk je dalam Google, dia automatik buang yang hijau belakang tu. So download sahaja. Download sahaja gambar. Simple. Tu kalau yang ada background, apa-apa background. Tapi pastikan background gambar tu bukanlah background macam belakang tu ada banyak-banyak rak, ada banyak-banyak color, dia tak boleh detect yang tu. Tapi kalau belakang dia ada warna putih ke, kontra dengan baju, boleh buang background dia. Okay. Untuk nak upload gambar, apa-apa gambar daripada luar, kena klik dekat bahagian upload ni. Bawah template tu, klik upload dan upload media. Pilih gambar apa yang nak masukkan. Gambar tu mesti dalam JPEG. Untuk nak masuk dalam gambar ke? Tak apa, apa-apa gambar pun dia detect kalau dia gambar. JPEG ke, PNG ke, boleh masuk. Kalau benda yang kita copy paste dalam Word ke gambar pun, kena save gambar tu dulu sebagai image. Kalau dalam Word, sebab nanti dia duduk dalam Word kan, dia tak boleh masuk. Kena save dulu gambar tu dalam image. Upload je mana-mana gambar masuk. Macam contoh saya nak masukkan logo dan logo KBG, logo sekolah dan logo KPM. Tekan je upload media, pilih gambar dan masukkan. Tapi dia baru masuk dekat image tau. Kalau nak masukkan dalam poster, image tu klik sahaja. Dia automatik masuk dalam poster. Boleh ke cikgu-cikgu semua?
kan je gambar dekat atas, selalunya gambar KB logo sebelah kanan dan KPM sebelah kiri lah. Word ni boleh delete je tau dulu. Boleh je delete dulu kalau word-word yang mengganggu tu. Boleh je delete dulu. Nanti kita masukkan kemudian. Ah, background boleh remove. Kalau dia warna putih, kena remove. Kalau tak nanti dia bila masuk dalam ni dia tak lawa. Ha, remove biji tu. Remove.biji. Kadang-kadang ada yang masukkan gambar tu, dia gambar tu kat belakang, so boleh send front eh. Ini tak kalau jadi kan? Tak boleh pilih. Itu komputer online boleh. Ada, tak mana? Type je komputer. Ah, boleh juga. Tapi kena cari juga satu. Dia leceh sikit lah. Tapi sekarang kita dah tahu tu komputer kan? Yang kita boleh guna nanti, next tu senang dah. Tapi sekarang semua online je. Kalau yang tadi, macam tadi cikgu terangkan yang buang background tu, kalau dia punya original jetpack, bila kita tukar memang dia akan keluar jetpack juga lah kan? Jetpack ataupun PNG. Atau PNG. Okay. Dah, dah masukkan logo dengan logo lah. Masukkan logo polish dengan logo KBM lah yang selalu kita guna tu. Gambar ni boleh juga edit guna handphone eh. Boleh je, sama je. Handphone dengan laptop, sama je. Cuma beza je jari kita je besar. Jari kita je besar. Nak klik. Nak klik takut tersalah klik yang lain.
KPM tu ada je yang dah memang transparent kalau dah dekat. Masuk dekat dalam tu tak boleh. Boleh je dekat kawan ni boleh apa-apa. Ya, tadi dia dah jangan dulu tapi dia background putih lah. Oh, background putih. Itu PNG. Okay, saya hantar. Oh, SNS ada kimen. Kau tak main. Siapa tak kenal? Kenal di seluruh lembang lah. Okay, kau nak ikut yang ini. Boleh je tukar. Ambil kat template, nak tukar template lain ke? Klik je kat template tu. Nanti dia akan keluar, boleh pilih. Pilih je, klik je, nanti dia akan jadi page yang baru tau. Tapi page yang atas tu delete je. Balik. Boleh tarik. Tarik pun boleh daripada atas tu ataupun masuk balik. Kalau dah upload gambar dah masuk, dah upload kat sini, dia dah ada kat sini, klik je balik kat situ. Sebab dia dah ada dekat dalam cloud lah maksudnya. So benda tu kita tak payah cari dah yang lain, memang ada dalam tu, klik je masuk. Lepas ni kalau dah masuk logo dengan logo sekolah dengan logo KPM tu, lepas ni tak payah masuk dah. Bila nak buat poster apa-apa memang dah ada dalam tu. Dah tersimpan dekat dalam cloud dia. Kawan-kawan punya cloud. Sekarang proses untuk masukkan logo logo sekolah dan logo KPM lah. Kalau kita buat poster untuk sekolah, poster untuk sekolah, poster untuk kehebahan, mesti masukkan poster logo sekolah dan logo KPM. Background, bila dah masukkan logo, kalau background tu tak sesuai, tiba-tiba rasa nak tukar, boleh tukar. Boleh tukar logo lain, tak ada masalah. Boleh ke? Settle ke buat logo? Ya. Dah tahu tu lah. Kita orang baru background. Okay, so kita akan masukkan contoh kan. Misalnya kalau poster, mesti kita nak masukkan apa-apa gambar kan. Kalau kita masukkan gambar, contoh kan, masuk je gambar macam ni, tak lawa kan. Dia empat segi macam tu, kita boleh edit kotak je, tak lawa kan. So, nak bagi cantik sikit gambar kita, boleh ambil dekat elemen bahagian frame ni, elemen dan frame ni. Dia ada banyak frame untuk gambar, macam-macam design, boleh pilih. Ada yang huruf pun ada, kalau nak huruf pun ada. Nanti kita masukkan gambar tu dekat huruf. Ni huruf. Kalau huruf ni klik, contoh kan, saya klik A kan. Lepas tu pilih gambar mana yang kita nak masukkan. Contoh kan, saya nak masukkan gambar, okay. Ni gambar, ni A. Tarik je gambar ni masuk dalam A macam tu. Ni kalau kita sekali lagi kan.
Kita nak masukkan gambar lah. Contoh kan, kita nak masukkan gambar. Ambil elemen. Ni kalau nak ABC lah. ABC lah. Kalau ABC kan, pilih je A. Lepas tu pilih je gambar apa yang kita nak masukkan. Gambar apa yang kita nak masukkan dalam huruf A ni. Saya contoh kan. Okay, klik je gambar tu. Dia ada dua. A dan gambar. Tarik je gambar masuk dalam A. Macam tu je. Dia dah masuk. Ha, macam tu kan. Itu untuk huruf lah. Dia ada macam-macam, dia ada pelbagai frame yang boleh kita pilih mengikut kesesuaian kita punya poster lah. Contoh macam saya pilih frame bulat-bulat ni. Masukkan je gambar mengikut apa, gambar apa yang kita nak masuk. Macam saya nak buat poster selamat datang kan, pendaftaran baru. So dia tarik je masuk dalam bulat ni. Ha, dia dah masuk gambar tu. Dalam dalam frame. Setiap bahagian elemen eh. So boleh adjust eh. Frame tu nak besar mana, nak kecil mana. Boleh adjust. Yang penting. Ah betul. Kalau nak masuk gambar, upload je macam biasa. Upload media. Okay, lagi satu, kalau kita dah masukkan gambar ni kan, tak nak gambar ni terang. Kita nak buat dia transparent je. Maksudnya light-light je. Okay, boleh dia klik dekat gambar. Lepas tu dia ada bahagian kotak-kotak ni. Transparency. Ha, klik je kat situ. Adjust je kat sini. Okay. Nak dia kabur-kabur ke macam tu je. Boleh adjust ikut kesesuaian. Saya tak nak terang sangat. Okay, jadi macam tu. Boleh eh? Boleh adjust setiap gambar yang cikgu-cikgu nak. Boleh je susun ikut kreativiti eh. Boleh adjust transparency eh kalau untuk gambar ni. Tapi kalau background kita warna oren, nanti gambar tu akan jadi keoreng-orengan lah. Keoreng-orengan.